Awani gang, come in. Loud and clear. Your mission? Secure the Molotov USB and get out ASAP. We have no coordinates, faces, or leads this time. You just gotta figure it out yourself. Roger that. Yang berseara-seara langsung dari Stadion Putra Bukit Jalil. Dan sekarang ini kita bawakan kepada anda pengacara-pengacara Anugerah Penonton Era 2015. Tepukan untuk Nioma, Nabil, Zizan, Johan. Angkat tangan dan macam iguana. Jadikan malamku lebih indah. Angkat tangan, angkat tangan, angkat tangan. Harus diingatkan untuk pemenang 5 patah perkataan. 5 patah perkataan. Ah, 5 je. 5 je. Bagi artis baharu meletup, Aida Jebat. Fan saya ialah family saya. Terima kasih. Alhamdulillah. City Zoners, city sayang anda. Tok T, saya City Zoners. Esok cuti. Saya setuju. Terima kasih Malaysia kerana percaya pada Mawangi. Alhamdulillah. Rezeki Mama Hanania. Fan. Baru nak naik memang suka tiru gaya artis. Benda kita nak jual kat orang, kita kena tunjukkan betul-betul cerah dan berseri. Kalau abang jual pakai muka, tak laku. Habis macam mana? Kau nak buat? Abang kena tunduk. Oh, tunduk. Kau jangan pasal perkataan kau, kita semua jobless. Dah. Okey, they're not blowjar, Joe. Jai blowjar pula. Assalamualaikum, Pak Negara sini. Zizan, Zizan sihat tak, Zizan? Anugerah Meletup.